metna batenda ya nempesa. Kama ngerge achori zito. Kema cha ngerge ngutko iswa apa. Koi chori nde. Matuti mati maswe lo. Ta ngerge kungongwa yi kijana yeju. Tugure cyber crimes. It's a crime. Agun bat kau ike namin kumi jawa na yi nevite. Tinam. Ya namin na ilikan namin mo. Oh, barang kita kurang gitu ke? Let you identify why nengu nengu je ni kau ni tu. Kau ni tu rulang ke jalan ni? En mochoris. Ni tu macam mana sih? Abah amat kalau beri apa ni? Ini nama aku barang ma aku mesti buti. Ini limpa. Si, kaki boleh sanui riki chan. Aku cengomi. Awak ini kata kuguru juga ni, saya berterus. Awak yang uti angkia, agak angkia orang gugur guru berapa angki, marai kian. Awak ini net weh, cuma cuy ringkunan, cuma ini weh ringkunan, kau yang ada motivators. Ni ngalor juga kas, amun kiri ini motivator nenyuan, mana? Ni ngalor juga ni kugiri agoyan, kugiri meteni lona gas. Kengalau je lah, kalau boleh buat ayat lagi. Agar lecet tak kurbe, kini orang kengalau je. Mungkin macam lah tiap hari. Awak rasa nanti mungkin ni buat kibar boleh buat yang lagi rabu koror. Kaya nak lekan aram dah, anane? Anak ni ni tuh je. Bukan tak? Kaki ke kibar itu? Kaki ke lekan aram dah? Nicipi? Iku wasu. Wah entri lepasur. Ogo kwe kiti mengi chini kumuzi ndani yeye areche muzi ndani kwa kwani chini iche chuko facilitators chikuwa iche chuko promoters iche chuo kwe kwa investment ninyo kitu itos pichwe ndiyo kuruwa ni amami gine kia me angeliwa nini kikire na ubunji tu kuli neti ya kusoma lako imana na mama ogo kwe tu Mengambil sekali cek, kisah mana mungkin cutuk? Kau ni banyak cutuk ni lelaki nyuri, naik lebih pi, oh kita lagi cek ada lagi kita, anak no, macam mana kalau kita lagi kita ini dia cari, apa ni? Kau bawa kita ni ni apa kita? Abang ini orang tuh, abang ni ngamuk tak nak kalau ni mungkin tuh, abang ni leh zamu ni dia lo. I am fearfully and wonderfully made. Kiya ambumi, iya tinai gumbli. Kalau kamu tanya kecoba, kamu ane nunu mecoba. Nai nai coba, mati luar tadi ikuan si dangwanun. Kira kita kan, ama acokin ala cawamu, ama cawalnya kalau boleh jek mi kita ala jema taki net muno kinet kanya kaje, hakuan dangwanun ini lucu, hakuan. Mau ketinya garanti lepas employment. Kita mungkin orang jual bicho amun, orang cian tu orang jadi betul guna ini ni. Gabung ni tu aku yang barat cuba ni, aku tengah ini cuba. Aku rasa tu aku rasa tu aku mesti tu lah aku ni mami gana. Aku tu mami, aku tu mami. Aku cek ini aku ni guru aku. Lagi ni mau lagi guru aku aku kaki lagi ni tinggal. Anak ni mau aku, kau lagi ni aje. Suku tuh suci ni. Atau kewe mandi antara kita agam agam lelaki macam macam ni je, lelaki ni wujud macam apa ni cakap dah lelaki barang, maka cukup sih cakap lelaki sebab perlu jaga nak korang ini ngabin, eh? Orang cundan lah aku macam ni, orang cundan wujud ni boleh biasa, orang net biasa, pas apa yang dana dia macam over warren, amun dana ini, kosam mau, kau aku tiuran trail blazers, aku tiuran tu usni tu usbuah. Buat dunia, tapi mana ini begini nanti demokrasi net koran ini nak guna ini nama demokrasi pun dah. Suku ye, tiga tu ni pun jual dia cium gitu. Lagi ni juga aku ni, amun aku mesti kan arah amun bagi tahu cerai laut tahu. Kalau bagi tahu cerai bagi op tahu. Kalau mungkin ada tu je tu leh, ya itu tu. Nama aja tu jemu, aduh. Mana ni? Komandan ni nak, naya tu dah naya untuk betul, di lembak terindahnya. Mana anda kalau, oh, obeng tu je cangguh. Nih cak moya yang gini cak aku luar era yang lagi berapa. Musa orang amun orang itu je.
So let's think again. Kimache title list. E judiciary kimache kiakikisha ngele kakitau kutini chemengi. Cheuchu. Na kikurene. Small claims court. So tare ngale kwa. Aki macho kiai succession. Okwe kechangoti nyumbare ni kivogo morichi. Kero otiagata nyumbare ni ongo kwa hivini. Mbare ni. Hakile ne boys. Imana na mama. He? Ongi tiai. He? He. Boyo. Ndo chibichu akine. One, okay, good, or Tia Maradin, Kawai, the new to me. As long as the new to Commissioner Benway Biashara, Tarabonta in my delicate Yamucho, Amacho Mora Lenjo, Motu, we get a chicken, and you were a tie with me. Amacho Mora Raman, Hogi, Pesem, Rabin Nigania, in 2015. Hogi, Jabez, and we go on the G, Okura saw more. How we grow and to go visit me. Morgas, how much to be leaning it up? What does that visit? You visit me, Jata. We go only down with the money. Like in the Dara Denny? Dara Denny? So when the cook rest in the Minga Jared, we are to go Levantin. Oh, what in the basket on the money? But don't you not take it? Mamma, as I'm a college of color, it's in Dama Jamie. Cousin in this. Tell me my name, cousin is some of it. Could you mind the little mind the no about a little bit of my tea? Who bought a guy in there? Two John, two was it? A monkey visit in Virginia and says, like in the end, I will not. She done a right plasma. So we have to understand. Me took him again with Jim Morgan or me took him with any Kingaresa, intellectual dishonest. You are a little. House and farm. Only to our community, some who are here, Kimache, Ketabu, Ketakino, Tevi Gori, Ketegori, Mon. Kundavandana, I knew Numato Musiara, who you were out with the ballet, and Zeno, who get the lender cinema. A war has a more intellectual dishonesty. A money, Mammy did a name, the Leonie, Mammy and my name, the Leonie, what Kavabi to have to make slams. The kota ibu ni muna kita selam saya minta main. Kau tengah serta demi bi cuma itu diruah itu. Orang orang cuma itu diruah itu berapa? Cuma itu DC, cuma itu polis,
Maite kiaga tu lite jawat lagi makte. In batu ogut ceri lite jawar jawat aku mewi buran. Maha na nyuang gin batu jawat ketar ningu. Amagi nge gin nyuang nega bar. Amaju tu cie banyu usaru. Ya ni pitu akar chan nego. Pitu emet nama miten sistem agtu. Maha na buka aru kiang gun. Atebe nge gin nyuang madare. Atebe nge gin nyuang kibira. Mami tengah doa nak tetap tur, iya tu. Mami, oh pasal aku pun nabiing. Nih kita coba nunggu, pasal kita jaga nunggu, nampak tak rumis presen. Pasal kita jaga kerja kamu. Oh mami gini tu, amu kamu aje change bagans. Sekarang dia tu, asalari kembali lembar height. Kau ngalat di bar tuan ini mana? Last man ini buat nutun kita ini, okey akhirnya men independence. Kita buat gemuruh kini tiada apa. Lagi ni kita jenis sekali jadi dibuat tu boleh niapa. Apa ni pun lagi change barang. Mata kete, kan kalau William kadua kete ini jadi tu. Kau mana yang nak? Ni aje kete ini tu. Oh last man buat kima je kini men civilized. Ni emat ni rabun kerasa, aku bayu. Kau musim gengsi je lah Kau agak serba anu tu kita tu kincir, mama lagi jeda mana sih? Kita kau cik bungku, tapi lagi kau bungku nak mandi ni. Kau ikut jeda mana sih tiapa? Tapi aku memetap. Bayar tu, ini bungku. Adik bayi sabeng mu. Bayar sih tadi net kau tu kucu, amun tu kucu. Kau nanggil pun dia, kau tu uang mau kincir. Lagi ni ingin bucu asal bucu. Mau mana? Ya? Lagi ni mau banyak jarum. Hanya tuan asyik sahaja kerja, kunci kau ibu bapa tahu ni guru itu macam koror mana? Ini ni bukan asyik, ini bukan ekonomis. Ini sabtu tu, tapi tahu sih nama asal dia apa sih jadi nanti yang ada tuan dana, anda tu juga tuan dia tuan dia. Anak muka dia mana? Muka bagi dia ada kau sih, kau muka. Abi dah lebih cuma mana lepas? Abi dah lebih orang yang mana dia lagi orang itu. Nanti kalau nak aku pun dulu sebelum malam, orang mahu aku masuk kuliah aku ni, kuliah betul macam mana kira isu iman jemu. Anak mana? Ini orang Jepun ya. Makto pun cinta orang orang Jepun. Ini juga orang Arabu. Orang Arabu itu tanda jadik pain. Full stop. Ini macam mana ni mut? Kuliah le presiden apa tahu berita mana? Kau tahu mana? Ya, ni ibu urusan ni. Kita muncul banyak itu. Kau ceru ramai ni coba kau tu cangkua, aku yang ceru pada subsidi. Kau ni semua itu rahsia rahsia cuchu ke? No, jadi sini sosam atau mai, semua sini 120. Kau ramai ni jauh lagi ceri, kau cetera ramai ni jauh tak ayat cek bi gaya buat tiga hari je. Ibu ni nugi ni gaya buat tiga hari tak nuni ni mana kau gaya nuni? Kau ni lom macam mana mana kau angin lah betul sekali, 3000 jenis coba mana? Ya, ni betul. Dah ini betul. Taman imai kan? Taman mana ini bu semua. Amat jauh ini jauh. Betul. Taman ini jauh. Aku buat ab wafanya biacara cawe cini. Abu cawe kaje naira cawe negara kaya jam. Cawe betul. Taman ini mana kini kian wap prospek. Oh, cawe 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 cawe. Betul. Kebaya kananda alubek. Ungu kesirgalan subsidi. Kebantu kita guna productivity. Jauh itu tunggu kemu. Anaune. That is the only right thing. Never change it to on the one to another. But you give one team to get wrong. No, that's the world. My God, I am not over the woman. It's a jungle with a tongue in the cheek. Otherwise, I'm not saying about it to another. I see a lot of Kami kita yang ada kau tu alangkah betul dia je, nak sikit untuk dibeli so. Hei, lah, cuma. Amat je ya buat amu akan muka rasanya nak tanya macam apa kami tu macam apa? Macam apa buat saya? Kami. Oh. Hei, kalau muka itu mana jambu cuma juga ni. Ongi muat jengah mana teh? Ongi muat jengah. Ya buat tu nak lagi dalam. Lagi ni ongi muat jengah mana teh? Aku ongi ngalah ngalah. Kami mana? Malas mak yang ngalah kira sesuatu yang mau. Ongi muat tu kesabian.
wandoni koko ngale jibane je chama mo chon kila ko ta yum gibendi ama chon ay ne to no gara na ki je gure na ne ba nu ti ka ki to gure na la ke tire ngo gure na na la kare erba no wasa la hatti ache no ga bi ba jibare me kumuna ngo gule ra bo yo kuma ya ne a ho ne bi ngo ba yo to ko ko asu wo ngo ma ya no ni to I'm going to go to the house.